Saya Diaba, umur 64. Saya anak bongsu bapak saya, nama saya Erin Lee. Sekarang kami sudah pakai ini Jinho Movas di rumah sudah 1 tahun 7 bulan. Bapak saya ada sakit buah pinggang 10 tahun dulu, yaitu dia ada buah pinggang ada batu garang, tapi sudah buat di hospital. Lepas tu dia ada kena 2 kali stroke. Pertama kali tahun 2004 dan kali kedua tahun 2009. Kali kedua bapa saya kena stroke, masa itu saya mengandung. Tapi ada dengar orang cakap ada satu center di Ong Yi Hau sana, ada satu center boleh buat free. Itulah saya, walaupun saya mengandung tapi saya juga bawakan bapa pergi sana duduk. Mula-mula saya dan bapa dapat ini stroke, jadi kami susah-susah bawa dia pergi Ong Yi Hau sana. Masa itu dia langsung boleh jalan, dia kaki tak boleh angkat, hanya boleh seling saja. Jadi sekarang kami nampak kan yang rakaman kami yang buat di center sana. Tang saya, ai ji xia, sam xia. Sa xia. Sa xia. Oh. Dao ho. Zha po, zai ho. Zai ho le. Bu kao ye, le jia. Zai ho le. Zai ho. Xie chao. Lai bei mun. Bu 哇，这个，哇，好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 
did lo. I did lo. Ini hei kuan si anu hana ha. Angka lo baru zong pong go gu liak. Gu liak ke. Go ke ka ke ha. Which you get. Okay. Dalam rekaman itu, kami boleh nampak kan bapak saya tangan tak boleh angkat dengan lima jari tak langsung tak boleh gerak. Semasa kami sudah pergi ke center 12 kali, boleh nampak dia sudah buat itu ada kata-kata keluar, dan toksi keluar, boleh nampak di dua-dua tangan, dua-dua kaki, dengan perut sana juga ada, dengan belakang ada. Jadi sekarang kami boleh nampak kan, tengokkan rekaman. Uncle, 你做了这类电话疗法哦，有十几间了咯，哈，有十一间了咯，哈，一两间有几啊嘛，哈，十一间的哈，OK，了啊，Uncle，你做了，你把你有脚哈咪？脚啊，起脚带哦，起脚带哦，来看卖你手脚带啊，起手啊，起手，手脚带，不多，不多正，不多正脚带。 嗯，那个有嘞八只也有哈，看卖者哈。八只，八只，嗯，哦，个只皮片个了哈，啊，一读书个都叫出来呀，阿哥哈，嗯，也都阿妹姑妈个带咯哈，要紧只暂时呢哈，阿哥，这是暂时呢哈，啊，要紧阿哥，这是好个咯，一个都叫你拿三枚出来哈，啊，阿哥爱欢喜，啊，你拿三枚叫出来啊，来个病个快好哈，OK。 Angkat ha. Selepas bapa saya buang toksis lebih kurang 2 minggu, kami boleh nampak dengan sejelasnya kaki bapa saya boleh berlangkah dengan lebih besar kalau berbanding dengan dulu. Jadi sekarang kami boleh tengokkan rekaman. Disebabkan kami tak ada masa untuk bawa bapa saya pergi center, dengan masa itu saya juga mengandung. Jadi walaupun sudah 20 masa, tapi hanya 18 kali saja yang kami pergi. Itulah kami juga bincang mau beli balik untuk boleh buatkan lebih banyak masa boleh buat di rumah. Sebab kami ada nampak dengan kesan-kesan semua ada perubahan yang baik. Kaki bapa saya juga sudah kuat dan dia boleh angkat dengan langkah dengan lebih besar. Itulah kami juga bincang dengan abang, dengan kakak saya untuk beli.
Semasa kami nak beli ini mesin, kami juga ada menghadapi masalah. Sebab Movas ini harganya 15,000 lebih. Jadi semua kami semua hanya pekerja dan makan gaji saja. Ada orang bantah, ada orang setuju. Sebab kami ada tiga kakak lagi dengan satu abang lagi. Lepas tu kami bincang-bincang juga ada gaduhan. Sampai finalnya kami beli juga lah. Selepas kami buat keputusan untuk beli ini Movas, kami juga susah-susah untuk cari duit. Sebab kami semua tanah miskin. Jadi kami ada sebahagian kami pinjam dengan orang luar, ada pinjam dengan kawan, dan sebahagian Aimin juga ada ambil simpanan anak saya. Sebab yang kepenting yang kami nak cepat-cepat beli ini mesin balik untuk bagi sama bapa pakai. Sebab I nampak I dan bapa nak buat pingan juga ada dia itu limit itu bacaan critical sudah over limit, dan dia kaki bengkak, muka bengkak, dan dia kaki tak boleh jalan. Itulah yang penting yang kami nak beli balik. Jadi saya susah-susah pergi cari duit beli ini balik. Lepas beli ini di home office, bapa saya juga rajin pakai ini mesin. Dia pagi 1 jam, petang 1 jam dengan malam 1 jam. Electronic pen dia pakai 2 jam dengan malam tidur dia tidur 8 jam. Jadi sebabnya dia rajin pakai ini. Jadi dalam masa lebih kurang 1 bulan kami boleh nampak kesannya sudah ada perubahan. Kakinya boleh angkat naik. Itulah kami boleh tengok rekaman.阿爸，来，阿哥，你阿爸，啊，啊，宝路来访问路啊，啊，阿哥啊，你宝路多出来用个姑娘，吃过呀，啊，吃过个出也好，啊，OK，来，阿哥怎么看到见老好有家伙？有啊，有啊，你个帮见老人家，我阿红土啊，红土哦，宝路有土哦，我阿坏哦，啊，宝路会坏哦，啊，怎么看到你会坏了？阿哥我看到你照了，你讲你有成就哈，哦，我看到你照安怎来？ 安迪，整哈，你看整个别上妆，安尼啊，来看看的。哇，来，啊，来 ，OK， 哦，切掉，切掉，切掉，切掉，哇，哎呦，你看，垃圾么？哇，我买，哇，哈哈哈哈。 啊，我垃圾哦，下骹沉底掉的啊，哦，哦，OK，thank you，安迪，啊，七条，啊，七条，是哟，走去门顶啊，啊，是咯，嘛去无哟，嗯，诶，看到淡薄，又沉底，淡薄，那这边啊，这边啊，真啊，够有淡薄，啊，哇，安哥，看到你就垃圾吗？好欢喜哦，欢喜，欢喜哦，下面还没收。 垃圾拍出来呀！哇，丢！啊，阿哥啊，垃圾该拍出来哈！然后阿哥啊，你这旧的，你这个姑娘，这有几只鞋啊？这三只，这三只啦，看到你垃圾该拍出来，嗯咯，哇，就是讲啊，血路甲痛甲侪啦哈，欢喜哈，啊，然后阿哥较早时你讲你夹带的迄个安怎了，把你？也太好了。 好，现在咧，手诶，手诶，无咧，无咧，哇，好一部夹带啊啦吼！你是到了夹带有规矩？然后三日两礼拜，啊，两礼拜，夹带两礼拜，包个资料，包个资料嘛，两礼拜吼，包只包到手甲卡，哇，然后你来夹带，安哥以前都夹带时啊，你有惊哦？ 惊分啊！你惊？
你都驚啊？都國際哦。有啊。哦，又都驚啊？都國家姐啊。啊，姐。因為家底在講好嘅嚇，是吧？驚啊，爸爸都在講好嘅嚇。啊，依把衫架都拍出來嚇。好啦，兩根針線啊，明哦。啊，都已經明驚了。明驚無了。無了。OK， 了，安哥啊。啊。誒，你把你用啊，過其他你驚愛講嘅哦。不要啊！就是个你卡卡真笑了啊！卡真笑了，再去起来是无个真个哈。好啊，有笑了。Lepas kami pakai Movas lebih kurang 4 bulan, kami nampak lebih kesan yang lebih baik. Kami boleh nampak anak bapa tak payah angkat itu tongkat tapi boleh jalan sendiri. Itu kami boleh tengok rekam. Wah, angkat lu bengkak tongkat kian lor ah. Wah, okay.手棒零零个去哈，哇，手棒零零个去哈，啊，恁家恁家一条网个，嗯，行也行，你哪都行了，不行就爱跳。哎，哇，我就爱哟。嗯，安哥来，安哥你卡在爱夹司机卡行哎哈，啊，勒托卡巴路嘞，那卡一脚去卡个乌拉啊。哇，佮进步啦，佮有影，佮进步了。有进步。啊，有进步吗？你看，恁个东家会行路，佮无拖卡嘞吗？不会哦。啊。Disebabkan bapa saya rajin pakai ni mobile, jadi dia sekarang dia pakai ni untuk electronic pen dan buat sini satu jam lebih dengan sini semua. Jadi dalam masa enam bulan dia sudah boleh angkat dia punya tangan naik dengan dia punya tangan boleh gegam. Jadi sekarang kami boleh tengok rakaman juga. Wah, angka ni kaki lah khusus, ha? Angka ni kaki apa ni? Jangan itu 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 apa ni?你刚才讲的对于这个吗？让我发掘一切事物的潜能，无论何时何处。如果您能看到世界的潜能，哥，你手搞好一下哈，看麦子。环球金融哦，一样关起来啊！哇 ，OK， 来，阿哥绑过来。啊，阿哥，你搞几下关节刀？嗯 ，OK。嗯，搿你夹豆本嘛吼？啊，啊，看到夹豆正装哈。啊。那券怕谁？券蛮好的。哎。券可蛮。哎，安哥，把你夹的夹装。哦，都很夹啦。嗯。古巴安哥哩手仔一个就行哦。行，没咩嘢，咩嘢？啊？咩嘢？阿廖哩手仔会砍咩吼？安哥看麦者，你手仔你砍看麦。哦，古巴你别砍个了吼。安哥古巴你手仔安怎？古巴个手杖未砍最济，未砍哦，哦，把这砍了，哦，你个别见了，哇，安哥有进步啦，哈，啊，安哥耐心了哈，进步不好，我就别好，啊，进步进步嘛，安哥，安尼办呢，安尼办 ，OK， 安哥，如果帮你手杖做，古巴你手杖，铁未砍哦，如果再别砍哦，把你砍了个个别见哦，哈。Sampai bulan yang ke-11, bapa saya sudah boleh naik dengan sendiri, naik bilik tidur kami. Sebab bilik tidur kami, dia papan dia tinggi lebih kurang macam ni. Jadi sekarang anak bapa dia boleh naik dengan sendiri. Ini kami juga ada rekaman untuk tunjuk. Ah, kau mai ya? Kau nanti kau tengok. Wah, berapa ni ni? Wah, kau jempol.哎，安哥，慢慢落来哈。啊，安弟到边啊看，慢慢落来哈。哇，
哇，恩哥发烧了，恩哥我真怕哦。啊，恩哥啊，我你靠够辣啊哈！欢喜啊，恩哥！欢喜啊，恩哥，恩哥。Dia sangat puas hati dengan gembira untuk beli ini Movas. Sebab selepas beli ini Movas, dia boleh nampak dengan kesan-kesan dan perubahannya ada banyak ada perubahan yang lebih baik. Dan sebab dia juga takut kalau dia buat pinggan rosak, dia kena pergi ke pusat sensitif untuk cuci pinggan. Masa itu kami kena pakai lebih banyak duit. Itulah mudahnya kami ada beli ini mesin ini Movas. Jadi sekarang kami ada save banyak juga. Dan ini mesin bukan untuk satu orang saja, tapi semua ahli keluarga kami boleh pakai. Anak hari itu dia juga ada kaki sakit, tapi lepas dia buat itu elektronik pen, dia sudah okay. Jadi dia cakap ini Movas ada dia punya doktor, dia tak payah pergi klinik. Itu jadi sekarang kami kan ada rasa kami juga ada duduk ini Movas. Jadi ini Movas mula-mulanya ada orang bantah, tapi sampai sekarang dia ada nampak di kesan-kesan. Jadi semua kami tak kesal untuk beli ini mesin, dan kami semua sangat puas hati dengan gembira beli ini. Kalau awak mampu, belilah Movas ini.